Salam sehati sejiwa. Pelaksanaan Perintah Gaji Minimum 2016 PGM 2016 bagi sektor swasta di Sabah akan diputuskan selepas mesyuarat Kabinet Negeri Rabu Depan. Perkara ini dimaklumkan Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Datuk Seringan Gubat di Ibu Negeri. Menurut Datuk Seringan, kerajaan negeri diberi peluang untuk membincangkan apa juga dasar yang diputuskan oleh kerajaan persekutuan sebelum dilaksanakan di negeri ini termasuk PGM. Ia turut dilihat dalam isu pengambilan pekerja asing Bangladesh sebelum ini yang akhirnya dimansuhkan. Beliau ditemui media selepas majlis pengumuman pemenang pertandingan melukis kat hari grup peringkat negeri di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, Datuk Seringan mencadangkan agar Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC menyediakan kertas cadangan penyamarataan gaji minimum di Semenanjung Sabah dan Sarawak untuk disampaikan kepada pucuk pimpinan bagi tindakan lanjut. Setakat ini belum ada memorandum bantahan, rungutan maupun cadangan berhubung isu penyamarataan gaji minimum diterima kementerian berkenaan. PGM 2016 yang berkuat kuasa 1 Julai ini melibatkan semua pekerja di sektor swasta kecuali pembantu rumah. Kadar gaji minimum ditetapkan mengikut wilayah iaitu RM1000 sebulan atau RM4.81 sejam bagi Semenanjung Malaysia dan RM920 sebulan atau RM4.42 sejam bagi Sabah, Sarawak dan Labuan. Sebuah perpustakaan Islam Negeri akan dibina berdekatan dengan Masjid Negeri Sembulan selewat-lewatnya awal tahun depan. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, projek melibatkan peruntukan RM5 juta ringgit daripada kerajaan negeri itu telah pun diluluskan dan hanya menunggu masa untuk majlis pecah tanah. Apabila siap kelak, perpustakaan berkenaan akan dilengkapi dengan sebuah galeri khat bagi membolehkan penggiat seni khat mengasah sekaligus mempamerkan tulisan khat yang dihasilkan. Untuk uh, mengembalikan uh, kegemilangan seni khat Islam ini di samping untuk mendekatkan kita dengan nilai-nilai penulisan uh, termasuk kaligrafi serta uh, jawi, tulisan jawi yang semakin lama kita lupakan. Dan uh, saya yakin ini akan menjadi salah satu inovasi dakwah atau kreativiti dakwah uh, baru untuk orang-orang muda. Datu Arifin ditemui media selepas merasmikan seminar Khat Islami Nusantara Membakut, sempurna Mahrajah Persuratan dan Kesenian Islam Nusantara Kelima Membakut di Wisma Muis, Kota Kinabalu. Terdahulu, ketika berucap merasmikan majlis tersebut, Datu Arifin mencadangkan agar penganjuran seminar itu diperluas ke daerah-daerah lain dalam usaha mengembangkan lagi kemahiran penulisan khat dalam kalangan masyarakat Islam. Klinik Desa Kampung Berhala Darat, Sandakan, perlu dinaik taraf menjadi klinik kesihatan. Ini berikutan, lebih 3,000 penduduk menggunakan klinik desa tersebut untuk mendapatkan perkhidmatan kesihatan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Rehman Tan berkata sudah tiba masanya klinik desa itu dinaik taraf klinik kesihatan bagi menampung bilangan pesakit yang ramai selain permintaan penduduk yang mahukan perkhidmatan kesihatan lebih selesa. Sekarang saya dimaklumkan klinik desa ini pun ada doktor yang di uh, sebelum ini tidak ada sekarang ada seorang doktor selain dari tak kurang dari dua jururawat. Jadi kalau uh, pihak uh, kesihatan uh, Kementerian uh, Kesihatan boleh bantu dengan memberikan doktor, ubat, jururawat. Jadi saya nampak uh, klinik desa ini boleh di uh, naik taraf Datuk Rehman yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Papat berkata demikian kepada media selepas merasmikan program sihat ceria di Balai Raya Rancangan Rumah Murah Sim Sim Sandakan. Menurutnya beliau akan membawa perkara itu kepada Kementerian Berkenaan untuk mendapatkan kelulusan selain menyediakan peruntukan menerusi Pejabat Adun Tanjung Papat. Klinik Desa Kampung Berhala Darat yang terletak di Kampung Sim Sim menempatkan seorang doktor dan dua jururawat. Selain menyediakan perkhidmatan kesihatan, klinik desa tersebut turut menyediakan bilik bersalin. Mengenai program sihat ceria, Datuk Rehman berkata program tahunan anjuran panel penasihat kesihatan klinik desa Kampung Berhala Darat dan pejabat kesihatan kawasan sandakan itu akan diteruskan di kawasan Tanjung Papat bagi memberi penerangan serta perkhidmatan kesihatan kepada penduduk di kawasan Akar Umbi. Lebih 500 penduduk menyertai program sehari ini. Sesuai dengan penggunaan media maya yang semakin meluas ketika ini, sudah masanya agensi Islam dan para ulama mengambil pendekatan menyebarkan dakwah Islamiah melalui medium berkenaan khususnya melalui media sosial selain kaedah sedia ada Menteri Belia dan Sukan Datuk Haji Taufik Abu Bakar Titingan berkata trend ketika ini menampakkan masyarakat lebih banyak menggunakan media maya sebagai rujukan semasa. Beliau berucap merasmikan wacana transformasi pemikiran ummah, ancaman akidah dan keselamatan peringkat negeri di Kota Kinabalu. Dalam pada itu katanya unsur kreativiti dan inovasi perlu ada dalam penyebaran ilmu dan dakwah bagi menarik perhatian umat Islam khususnya dalam kalangan generasi muda turut disarankan agar jabatan dan agensi Islam melaksana program strategi Lautan Biru Kebangsaan bersama pihak Kementerian Pendidikan dalam merancang pelbagai program keagamaan demi manfaat golongan pelajar. Datuk Taufik yakin menerusi program sedemikian secara tidak langsung berupaya mendidik jiwa generasi muda ke arah kepribadian yang positif sekaligus mengelak terjebak dengan kegiatan ajaran sesat dan aktiviti keganasan. Penggiat seni sastra dan budaya di negeri ini diingatkan supaya sentiasa bertanggungjawab dalam menghasilkan karya yang berkualiti. Ia bagi merealisasikan usaha menjadikan Sabah dataran ilmu terpenting di rantau ini. Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Tio Cikang berkata karya yang berkualiti mampu membangkitkan minat masyarakat terhadap bahasa dan kesusrasraan. Ini secara tidak langsung dapat memberi impak kepada penyatuan budaya dan ilmu peradabat yang mampu melahirkan generasi pemikir yang ulung. Beliau menyatakan demikian ketika berucap dalam majlis pelancaran buku Meniti Ombak dan Matematik Tahun 1 Linus, karya Hamidah Kasam yang diterbitkan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP di Kota Kinabalu. Menurut Datu Tio, nilai seni sastra, bahasa dan budaya perlu seiring dengan nilai murni dalam memartabat dan menghayati warisan bangsa. Ini memandangkan budaya ilmu dan sastra menjadi tunjang kepada penyatuan masyarakat pelbagai kaum dan agama. Beliau juga berharap penggiat seni tempatan dapat menyumbang kepada keharmonian rakyat negeri ini melalui karya yang dihasilkan. Pewujudan sebuah kampung budaya di Semporna dapat merancakkan lagi sektor pelancongan di daerah berkenaan. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Seri Panglima Masdi Manjun berkata, ia dapat menjadi pusat sehenti pelancong untuk mengenali seni, adat dan budaya serta makanan tradisi masyarakat tempatan selain memperluas skop produk pelancongan daerah itu yang terkenal sebagai surga penyelam. Menurut Datuk Masidi, terdapat pelbagai lagi tarikan lain yang boleh diketengahkan termasuk Galeri Warisan Arkeologi Bukit Tengkorak yang merupakan produk pelancongan berteraskan akademik yang bukan sahaja memberi manfaat kepada pelancong malah pencinta sejarah. Pewujudan galeri warisan arkeologi Bukit Tengkorak membuktikan sempurna memiliki nilai sejarah tersendiri. Dan uh, ini sendirinya menjadikan daerah sempurna ini daerah yang mempunyai legasi peninggalan sejarah yang kita boleh gunakan sebagai salah satu pada produk pelancongan di daerah ini. Penemuan Bukit Tengkorak ini sedikit sebanyak memberi ruang kepada kita untuk meluaskan produk yang kita boleh pasarkan kepada antarabangsa. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas merasmikan Galeri Warisan Arkeologi Bukit Tengkorak di Semporna. Mengenai galeri tersebut, Datuk masih diyakin ia akan menjadi tarikan pelancongan baharu di Semporna. Galeri Warisan Arkeologi yang terletak di kaki Bukit Tengkora mempamerkan sejarah dan hasil kajian arkeologi di Bukit Tengkora yang dikumpul oleh Jabatan Museum Sabah dengan bantuan Pusat Penyelidikan Arkeologi Global Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang yang mula dibuka kepada pengunjung pada 23 April 2014. Orang ramai di Pelawa menyertai pertandingan selfie, wifi dan video pendek sempena Hari Wanita 2016 Anjuran Majlis Penasihat Wanita Sabah MPWS dengan kerjasama Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah LKNS dan Kementerian Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat. Pengurusi pertandingan Datuk Rusmadi Datuk Sulai berkata, pertandingan itu bertujuan memberi peluang kepada golongan muda memahami dan menterjemah tema gender mengikut perspektif masing-masing. Dato' Rosmadi yang juga pengurus besar LKNS berharap generasi muda khususnya pelajar sekolah dapat memanfaat peluang mengetengahkan bakat mereka. Menerusi penghasilan karya kreatif selain menyumbang dalam proses menentukan polisi berkaitan gender di negeri ini pada masa depan. Jadi tujuan kami satu, orang muda. Kita mau dengar cita rasa, kita mau dengar pandangan orang muda melalui video pendek, selfie, wifi. Itu saja harapan kami selaku uh, pengurusi uh, juga uh, pengurusi pertandingan ini harapan kami orang muda keluar tunjukkan kepada kami apa yang mereka inginkan dalam proses ini dalam proses pembentukan dasar. Beliau bercakap dalam sinemedia media Majlis Pelancaran Pertandingan Selfie, Wifi dan Video Pendek sempena Hari Wanita 2016 di Balai Seni Lukis Sabah, Kota Kinabalu. Sementara itu, pengurusi Jabatan Kuasa Wanita dan Media Majlis Penasihat Wanita Sabah, Hana Wong Abdullah memaklumkan pertandingan ini terbuka kepada semua warga negara Malaysia yang berasal dari Sabah. Hadiah wang tunai berjumlah RM12,750 beserta sijil penyertaan bakal disampaikan kepada para pemenang dalam satu majlis yang akan diadakan pada 27 Ogos ini. Sempena sambutan Hari Wanita Peringkat Negeri yang dijangka dirasmikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman di Dewan Masyarakat Keningau. Penyertaan kini dibuka dan tarik tutup adalah pada 15 Julai ini. Untuk maklumat lanjut berkaitan syarat-syarat penyertaan, boleh melayari laman web www.sabah.gov.my. Sebanyak 200,000 keping kad Hari Guru diedar di sekolah seluruh Sabah bermula kemarin. Kad berkenaan merupakan hasil karya para pemenang cemerlang dan penerima sagu hati pertandingan melukis Kad Hari Guru Peringkat Negeri 2016. Pengurusi Persatuan Guru-Guru Cina Sabah, Datuk Eng Tiam Leong berkata, secara keseluruhan terdapat seramai 50 pemenang utama bagi pertandingan berkenaan. Ia meliputi 10 kategori melibatkan pelajar sekolah rendah dan menengah, antaranya lukisan tahap 1 sekolah jenis kebangsaan Cina, lukisan tahap 2 sekolah rendah kebangsaan dan melukis dengan komputer sekolah menengah. Manakala 93 pelajar daripada 1,148 penyertaan layak menerima sagu hati. Dato Eng menyatakan demikian dalam majlis pengumuman pemenang pertandingan melukis kad hari guru peringkat negeri di Kota Kinabalu. Hadir sama Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datuk Siringan Gubat. Majlis penyampaian hadiah akan diadakan Ogos depan. Baik saudara, seterusnya kita ikuti pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8.30 pagi ini akan berlangsung perasmian Festival Perniagaan Perusahaan Kecil Sederhana 2016, SME Biz Fest 2016. Anjuran Telekom Malaysia Berhad bertempat di Magellan Sutra Harbour, Kota Kinabalu. Sementara itu, pukul 9 pagi, Seminar Bijak Tenaga Pengukuhan dan Pematuhan Perundangan akan diadakan di Shangri-La Resort, Tanjung Aru. Akhir sekali, pada pukul 12.30 tengah hari ini, Seminar Penyakit Zoonotik kali ketiga akan berlangsung di auditorium kompleks pentadbiran Kerajaan Persekutuan Sabah Kota Kinabalu. Baik saudara paparan itu mengakhiri bahan berita N7 dari Sabah hari ini kembali ke angkasa puri bersama Azizi. Silakan.